acqua. Five. Nine. Sixteen. Thank you, sir. Seven. Thirty five. 38. Forty-seven. 52. 60. 消费五倍。 关一下闪。Six. 40. 20. 28. 35. 36. 42. 50.
Peut-être. Seventy-three, seventy-four. Say what? Seven. Another 9, 113, 118. Hundred 24. Fifteen, 23, 30. To 7. 44.
Come forward. 57. Nine. 17. Twenty-five. 33. 41. 47. 53. 61. 69. 77. 85. 57. 58. 94. 94. 50. 23. 31.
Third. Fifty-two. 53. 59. 59.